Okay, Eric TV, fish on. Turun, turun. Turun ni. Jangan ya, aku bos, aku bos. Kena. Turun. Oh. Okay. On. Dah, dah keluar dah Rekus. Dah keluar tau. Oh, besar dengan anak abang. Dia lagi kini pun bantayan besar dengan kawan. Ya, yeah, bermohon lagi tinggalin atau kau ada. Memutul. Jamai. Dia bagi rusuk kan. Take it out. Nataraki. Nataraki. You're. Di hook. Record deh cak. Mau tikar mau beri. Tahu lah. Ah, tung ini kita beri tikar. Ayang tung albi. Memori sih. Jangan. Kan yang lawan first. Kan kita memori first. Wah, ini pasti tinggal. Punya lagi kita. Pag-green ang lahat. Tutupi. Sabi na pala si Christian? Ilan din? Christian! Umok mo! May mga black star. Okay lang. Ha? Tugas di itu ay. Tak tahu kau, nunda kau pakai kau no. Okay, bos nak. Nata lagi. Ayo.